Jadi, cuma tengok ni. Kalau buat orang ni cantik kan? Oh, kalau jiran-jiran tengok. Dia mak nak tengok berita tu. Negara akan memasuki fasa peralihan ke endemik bermula 1 April 2022. Hello, Assalamualaikum, Mak. Hello, ha, Abang. Eh, kau tengok tak berita? Kat ofis ni dah heboh, Mak, pasal benda tu. Semua dah tahu dah. Kau boleh balik dah raya ni. Ha, tapi sebelum kau balik... Kau belikan apa kuih untuk Mak, kau sisi macam mana. Ingat tau, Mak nak dulu banyak. Tadi aku tengok baju cantik dekat Instagram. Ha, kepuk-kepuk. Boleh tak kau belikan? Aku nak lawan si Jen nak makan aku tu ni pula tu. Nak juga tau baju kilat-kilat. Hello, Abang. Ha, kau jangan lupa tau. Ha, ingat pesan Mak. Beli kuih Mak. Lepas tu beli baju adik-adik ni. Ha. Boleh, Mak. Abang yang bersivik ni selalu. Dia pergi kutip tisu pula dah. Oh, panas. Amboi, buka mask pula si Jerman ni. Panas sikit je pun. Oh, sepanas sangat hari ni ya. Settle kerja aku. Bismillahirrahmanirrahim. Tangan tak basuh terus pegang makanan. Baju adik satu, dua, bertuah punya budak. Order aku banyak-banyak. Ambil. Sampai kuih mak aku lupa. Aduh, koyak orang tu. Jangan lupa kuih raya mak. Nasib baik ada, nasib baik ada. Nasib baik akak jenap ni jual. Allahu Akbar Allah. Kuih mak kejap lah. Siapa pula yang call ni? Hello. Waalaikumsalam. Ya, Abang. Abang positif COVID, Mak. Apa? Kau kena COVID? Baju raya aku! Kuih raya Mak! Tak apalah, Abang. Nak buat macam mana?